Assalamualaikum. Selamat pagi. Nak ke Kuala Lumpur. Keluar-keluar jalan ya. Jumpa pula satu geng. Kayu basikal. Kayu gerek. Orang Kedah kata kayu gerek. Ini rasanya Kedah punya kot ni. Pada sihat. Nak potong lebar pun rasa macam ni juga. Pasal mereka ada satu grup dekat depan tadi. Jadi kita follow je lah. Ha? Kita follow dia buat lah. Lek-lek lo. Ni pun ada satu group kan ni. Tu orang panggil apa? Camp-camp. Yang buat kursus ni. Belajar-belajar ni. Kursus di camp. Payah pahlawan rasanya tu. Cepat adik, kayu. Abang tunda belakang ni. Eh, potong lah. Siap kat lepas ni, lepas ni puasa ke tak baik dah tolak lepas lah. Ada kumpulan yang depan dah lagi tu. Belakang tadi perempuan. Yang depan ni rasa lelaki ni. Tuk pun riang banyak. Lelaki tinggal dengan perempuan. Ada orang lah naik bukit ni kan. Jalan belakang. Ikut jalan Kampung Lahang. Jalan ni sempit. Cuma jalan kecil sikit. Sebab jalan yang biasa kita guna, jalan Asun, hari ni Jumaat, dia ada pekan hari yang ni. Orang Kedah panggil nat-nat. Ada nat pula. Jadi kita tak boleh keluar tu. Bawa adik, kayu. Kona adik, telekok. Tak boleh potong lah. Potong lagi, macam main depan. Tak pasal-pasal aku guna inti lah. Ha, tengok bas ada belakang ni. Ha, semangat nanti yang takut. Ha, bawa laju. Dan ni kalau lawan Letur di Langkawi pun menang kan. Tengok, tadi orang ni dah boleh potong lah. Dan tak boleh laju kan no. Psikologi juga ni. Untuk latihan ni tu nak sewa bas lah tu. Turut belakang pula.
tembok sampai tak nampak jalan nak keluar. Lepas ni Plaza Tol. Sungai Dua.